Assalamualaikum, selamat petang. Saya Mazwan bin Ismail, bapa kepada Marsha Nur Umairah, autism hyperaktif. Anak saya sebelum part terapi aktif otak ni, dia ada masalah macam selalu mengamuk, nama pun tak dengar, kontak dia sangat teruk. Di sebarang arahan tu memang dia takkan ikut, kataan tak keluar daripada mulut. Kembangan Umairah selepas terapi yang ke-6, eye contact dia tu agak cantik ya kan? Lepas tu dia kenal semua huruf-huruf ABC, 1, 2, 3, dia boleh rasa kalau dia jatuh ke, dia sakit ke, dia boleh tahu. Dia boleh kenal tubuh badan dia. Ha, kalau kita tunjuk satu-satu, dia boleh tahu hidung. Segi pakaian, dia pandai pakai sendiri dan tidak terbalik lah. Dia sekarang lebih sayang lah untuk adik dia. Rasa ibu ayah di luar sana perlu cuba untuk anak di aktif otak ni disebabkan kita tak ada choice lain. Kita boleh cuba untuk cara ni. Nampak macam tak logik. Tapi perubahan hari demi hari tu memang banyak perubahan. Dari segi Umairah ni memang banyak perubahan. Untuk mak ayah yang tengah berusaha untuk anak autism ni, jangan ada rasa putus asa. Sebab umur kita, kita tak tahu takat mana. Sekurang-kurangnya anak-anak yang autism, anak-anak istimewa ni boleh urus diri dia sendiri bila kita tak ada nanti. Lagi kita hidup, kita boleh mencuba.